Sistem VAR bakal digunakan di Piala FA dan Piala Malaysia tahun hadapan. Pihak FAM sudah menyuarakan hasrat mahu menggunakan sistem VAR di dalam Liga Malaysia bermula tahun hadapan. Sistem VAR akan digunakan dalam perlawanan Piala FA dan Piala Malaysia pada permulaan sebelum digunakan secara meluas di dalam Liga Super Malaysia nanti. Jika benar perkara yang dinyatakan itu, ini adalah satu pendekatan yang baik dalam meningkatkan mutu pengadil dalam Liga Malaysia. Sebelum ini banyak aduan berkenaan kredibiliti pengadilan di dalam Liga Malaysia dengan keputusan-keputusan kontroversi yang membuat penyokong rasa kurang berpuas hati. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.